daripadanya uh, 100 keburukan dan baginya perlindungan daripada godaan syaitan pada hari itu sehinggalah waktu petang yakni sampailah malam ha? jadi ini adalah hadis yang pertama riwayat al-Bukhari 3293 contoh yang dirahmati Allah sekalian amalan tadi sebenarnya mudah kita pun biasa dengar kita pun saya yakin kita biasa amalkan especially kita baca selepas subuh kita baca sebanyak dua kali ha, maka itu adalah zikir yang sebenarnya mudah semua yang ni adalah kita buat secara tambahan lebih daripada kebiasaan yang sepuluh tu kita teruskan kita tapi yang ni adalah extra daripada tu yang mana disebutkan kelebihan itu pun agak besar sedangkan kita cuma membaca berzikir saja. tetapi kelebihannya dah jadi besar seperti membebaskan 10 orang hamba Bayangkan betapa banyak ganjaran uh, Ditetapkan baginya bukan 10 eh, 100 kebaikan uh, Ditetapkan ataupun dijauhkan daripadanya 100 keburukan uh, Maka dia tak kena gangguan Ataupun godaan syaitan dalam hari itu Maka uh, tuan-tuan ni sebenarnya adalah uh, Fadilat yang cukup besar kan? Daripada hadis yang sahih Yang mana kita cuba amalkanlah. Uh, jadikan satu amalan bacalah 100 uh, kali ni tak semestinya berterusan. Boleh baca secara berpisah-pisah. Yang penting cuba kita amalkan tuan-tuan. Saya -tuan. bacalah 100 kali. Ni. Zikir tadi pun mudah je La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Pemasuk dia kan la ilaha illallah tiada tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Wahdahu la syarikalah. Dialah yang Maha Esa, tiada sekutu-sekutu baginya. Lahul mulku baginya kerajaan atau baginya kekuasaan. Walahul hamdu baginya kepujian. Uh, Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dan dialah yang mana uh, Maha berkuasa atas segala sesuatu. Ha, maka tuan-tuan cuba kita amalkan zikir ha, Jadi pastikan cukup 100 kali dalam satu hari ataupun lebih pun tak apa. Jadi kalau ikutkan kat sini disebutkan 100 kali dalam satu hari Dan tidak ada orang yang lebih baik Amalnya daripada orang yang membaca zikir ini Kecuali orang yang dapat mengamalkan lebih banyak zikir ini Ha, mana kata minimum kalau boleh diamalkan seratus Yang lebih nak tambah tu Maka dipersilakan ha, Kata cuba kita amalkan dalam satu hari Bagi cukup lah 100 sekali So ini pertama Amalan yang pertama yang boleh kita amal berpandukan kepada hadis yang sahih eh, sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, kita masuk pada amalan yang kedua. Eh, zikir yang kedua yang direkodkan dalam sahih Al-Bukhari 6406. Eh, ini pun hadis yang sahih daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Yang mana beliau berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Uh, kalimatani khaf, uh, khafifatan ala lisan saqilatan fil mizan habibatan ila rahman uh, iaitu apa dia dua kalimah zikir yang ringan pada lidah uh, dan berat pada timbangan dan disukai di sisi Allah ataupun di sisi Tuhan Ar-Rahman uh, iaitu apa dia zikir dia subhanallahi wa bihamdi Subhanallah hil azim. Ha, ada yang, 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 yang disebutkan Subhanallah hil azim dengan Subhanallah wa bihamdi. Ha, so ada dua dua kaedah lah. Ha, kita boleh baca tuan-tuan. Dia cuma merubah kedudukan saja. Ha, sama ada Subhanallah hil azim, Subhanallah wa bihamdi ataupun Subhanallah wa bihamdi, Subhanallah hil azim. Ha, jadi apa maksud kepada zikir ni? Kan? Subhanallah wa bihamdi. Ha, maha suci Allah. Subhanallah. Maha suci Allah. Wa bihamdi. Dan dengan kepujiannya. Kemudian, Subhanallahil Azim. Maha suci Allah. Tuhan yang maha agung. Ha, maka tuan-tuan, ini zikir yang kedua. Yang mana disebutkan oleh Nabi SAW berat pada timbangan. Dia li, apa, ringan pada lidah. Berat pada timbangan dan disukai di sisi Allah. Dan tidak disebutkan kita nak baca ni berapa kali. Ha, cuma kita boleh faham tuan-tuan, bacalah sebanyak yang boleh. Ha, kita perasan kan eh, dalam kaedah berzikir ni, dalam banyak-banyak zikir yang Nabi SAW sampaikan, yang kita doa aman selalu ni, dia telah ditetapkan waktu dia. Kan ditetapkan waktu dan tetapkan bilangan. So berapa nak baca? 33 ke kan? 100 kali ke? Ha, dia telah disebutkan. Kemudian, juga ada waktu dia. So selepas solat, kita mungkin akan amal pada waktu-waktu tertentu lah. Yang mana itu adalah zikir yang kita biasa amal. Adapun zikir-zikir kita duduk bincang ni adalah tambahan. Yang mana masing-masing boleh amalkan mengikut keselesaan masing-masing. So nak baca bila, kan nak baca berapa kali, tadi pun disebut satu sekali. Kemudian kalau nak lagi banyak, lagi bagus. Kalau yang ni tak disebut berapa kali. So, maknanya masing-masing amalkalah, tuan-tuan. So, kita pastikan dalam kehidupan harian kita, kita dah bincang ni dua hadis ni, dua jenis zikir, maka pastikan dalam rutin harian kita bila nak berzikir, masukkan zikir tadi. So, berapa tu terpulang kepada masing-masing lah. Masing-masing nak amal berapa, bila ke nak pecah-pecah ke apa, terpulanglah, tuan-tuan. Dan zikir ni tidak semestinya kita menggunakan jari. Walaupun pada hadis yang disebutkan dalam riwayat Abu Daud Adalah menjadi keutamaan Nabi SAW berzikir menggunakan jari lah ha, Maknanya menjadi keutamaan tu adalah gunakan tangan, gunakan jari Tetapi sebabkan kita kena ingat kat situ Dalam perbincangan uh, sunnah ni Dia ada dua benda Satu kita panggil maqasid, Satu lagi kita panggil wasilah So yang penting bila sunnah ni Kita mencapai maqasid Maqasid ni tujuan So kita nak berzikir okay, Apa tujuan dia nak dapat kerja Allah Mengikut sunnah Nabi So kita duk gunakan Jari ke gunakan biji tasbih ke Digital ke sebab apa Nak pastikan kiraan ha, Kiraan tu exactly seperti yang telah Disebutkan oleh baginda Nabi Sallallahu ha, alaihi wasallam Maka tuan-tuan itu maqasid Kiraan nak bagi cukup dan wasilah. Cara. Wasilah ni cara. Wasilah ni boleh berubah. So asal pada sunnah Nabi, Nabi gunakan jari tangan. So kita ni kalau yang mampu dan tak ada masalah, tak, dia tak boleh, dia boleh fokus lah pada zikir dia, gunakanlah jari tangan. Tapi rasa kalau tak mampu nak fokus dan lebih mudah kita nak kira gunakan tasbih digital ke, biji tasbih ke. Kau ada yang nak pakai handphone Kau ada kiraan apa-apa apps ke ha, Jadi silakanlah Yang penting Mencapai makasih ha, Mencapai tujuan Mencukupkan bilangan zikir Sebab bila Nabi telah mengkhususkan Bilangan zikir ni Maka pasti ada hikmah Sebab Nabi takkan sebut suka-suka Membaca -suka. oh, sikit-sikit ikut nafsu ke tak ada ha, Itu kalau kita tu ya yeah, tuan-tuan Kita kadang-kadang ikut suka kita je Nak berapa nak baca kan Kadang-kadang nak lebih Kadang-kadang nak kurang Kadang-kadang tak nak baca langsung Ha, jadi kadang-kadang kita menjanjikan fadilat sesuka hati pula kan. Ha, jadi padahal kita kena ingat yang menjanjikan fadilat ni yang Nabi sebut dalam hadis ni adalah daripada sumber wahyu. Jadi Nabi cuma sampaikan apa yang telah Allah sampaikan kepada Nabi SAW. Ha, tapi sampai pada kita kadang-kadang ada orang dia mengambil kesempatan. Mereka pula kelebihan uh, yang mana bukan didapat wahyu tak dapat ilham pun. Tapi dia akan menyebab kepada orang itu. tuan-tuan. Maka pastikan kita utamakanlah zikir-zikir Yang sahbid, yang warik dari Nabi SAW Maka ha, tuan-tuan ni zikir yang kedua ya. Tadi yang pertama La ilaha illallah wahdahu la syarikalah Lahul mulku wa lahul hamdu Wa huwa ala kulli syai'in qadir ha, Ni bacalah sehari satu sekali Ataupun lebih pun silakan Ataupun kurang pun tak apalah sebagai permulaan Yang penting semakin lama dapat kita per Perkemaskan lagi Zikir yang kedua ini lagi pendek lah Subhanallahil Azim, Subhanallahi wa bihamdi. Ataupun, Subhanallahi wa bihamdi, Subhanallahi al ha, Jadi, kita boleh bacakan juga. Tak disebut berapa bilangan. Baca lah. Ikutlah kemampuan permulaan sikit-sikit pun tak apa. Yang penting jadikan satu kebiasaan, tuan-tuan. Jadikan satu rutin. Ha, itu yang kedua. Kita masuk satu lagi hadis. Yang ketiga dalam riwayat Al-Bukhari 5017. Hadis yang sahih juga yang disebut uh, daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha beliau berkata bahawa sesungguhnya Nabi saw jika baginda berbaring ke tempat tidurnya pada waktu malam baginda akan menadah tangan kemudian menghembuskan ke kedua tapak tangannya. Okay, Nabi hembuskan apa? Nabi membaca Uh, pertama kul huwallahu ahad yang kedua kul a'uzubirabbil falaq yang ketiga kul a'uzubirabbinnas ha uh, kita panggil ni adalah tiga kul ha uh, tapi tiga kul ni bukanlah kul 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 jangan salah faham ha uh, tiga kul ni bacalah tiga-tiga surah tu yang ada permulaannya kul lah kecuali al-kafirun kita panggil istilah dia muawizat surah-surah yang adanya meminta perlindungan kepada Allah ha uh, jadi dia sebut dua lah eh? Al-Falaq dengan Al-Nas Termasuk satu lagi iaitu Al-Ikhlas Yang mengandungi tentang sifat Ar-Rahman Tentang Tuhan yang maha pemurah okay, Jadi kemudian apa? Nabi akan menyapu Dengan kedua tapak tangannya Ke badannya ataupun ke tubuhnya Bermula dari kepala Wajah Kemudian ke seluruh tubuh badannya Baginda akan melakukannya sebanyak tiga kali Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian ha, Ini hadis yang ketiga berkenaan tentang uh, Kita panggil istilah dia ru'yah ha, Di mana dalam kehidupan hari itu tuan-tuan uh, Apa yang kita boleh amal dalam kehidupan harian uh, Bila kita nak menghadapi sesuatu Yang kita panggil macam gangguan lah Gangguan syaitan ni Dia bukan hanya dengan tanda Terus kita akan meracau ha, Kita akan terus Orang kata apa dia macam histeria ke apa tak lah itu adalah tanda yang obvious lah kita nampak Tapi antara tanda gangguan syaitan adalah apabila kita ni dah mula lalai ha, permulaan gangguan syaitan yang membawa kepada maksiat adalah dia akan melalaikan kita tuan-tuan Itu permulaan Sebagai ha, Sebagai contohlah dalam contoh ke depan ni kita akan dengar khutbah Jumaat Di mana dalam khutbah Jumaat bukan silah tempat lain lah Kadang-kadang ada orang dilalaikan lah. Ya, eh, dilalaikan dengan apa? disebut dalam hadis pun kita menegur orang suruh diam pun dia kira lalai dah kan. Dia kira larau dah. Ha, so itu pun satu bentuk gangguan syaitan supaya tak fokus pada khutbah. Dan even banyak lagi gangguan. Betul-betul gangguan ni kita kata contohnya orang akan bersembang ke. Orang akan main handphone ke. Orang akan mengusik-ngusik lah barang depan dia. Ha, ataupun juga orang yang akan pergi ke alam yang lain. Bukan alam barzah lah. Maknanya dia akan tertidur lah kan. So kalau benda tu, benda tu semua adalah contoh sebenarnya gangguan yang melalaikan dia tuan-tuan. Memang dia tak buat benda yang berusaha tapi dia jadi lalai. Itu pun sebenarnya bentuk gangguan syaitan. Sebab tu tuan-tuan bila kita dengar ceramah ke apa kan. Kadang-kadang yang kita tak ngantuk tu sebab apa? Sebab kalau ceramah tu banyak benda yang mungkin melalaikan lah. Macam benda-benda lawak tu kita dengar lah. Tapi kita faham tu lawak dia je Ha, kita faham past line ni je. Tapi kita tak berapa ingat dan pentingkan pun tentang ilmu tu. Sebab tu nak menuntut ilmu tu dia jadi satu cabaran. Kita nak dengar, nak fokus pun payah tuan-tuan kan. Ha, kita nak amal pun kadang-kadang menjadi susah. Cuba-cuba kalau kita buat benda-benda yang kita suka ikut nafsu. Kan sanggup buat berjam-jam pun takkan penat. Tak mengantuk lah kan? main game tengah malam pun okey. Tapi kalau suruh beramal, suruh kita solat sunat ke apa, menjadi payah tuan-tuan. Sebab apa ni semua adalah nak kata hakikat gangguan syaitan. Maka sebab itu bila kita kena gangguan syaitan ni walaupun dengan seremih-remih perkara kita ni dilalaikan, kita dah jadi leka, kita jadi kurang bersemangat bila nak beramal semua ni ada kesan, ada perubahan. Maka tuan-tuan cepat-cepatlah kita kena berlindung dengan Allah daripada gangguan syaitan. Takut bila kita biar-biar akan jadi semakin teruk. Dia akan membawa kepada maksiat. Jadi sebab itu kena cepat-cepat Ha, so antaranya cara rukyah, rukyah ni kita nak nak menghilangkan gangguan lah dan yang ada dalam diri kita ni. So rukyah yang paling mudah mengikut pada sunnah. Satu kita boleh amal macam dalam hadis tadi. Kita bincangkan berkenaan tentang membaca tiga kul. Dia especially malam lah sebab malam ni waktu yang kita tak boleh nak buat apa-apa. Tidur ni kadang-kadang bila kita mimpi, kita tak boleh nak kawal mimpi tu. So kita tahu juga mimpi buruk ni datang daripada bisikan syaitan. Maka waktu itulah yang penting kita kena minta perlindungan dengan Allah siap-siap supaya tak kena lah gangguan syaitan. Tak kena lah mimpi buruk. So, kita pun tak ada mood ke kan. maka sebab itu malam kita bacakan siap-siap bacaan tadi tu. itu satu. Ataupun bacaan tadi boleh kita amal bila-bila masa. Rasa ada gangguan, rasa macam tak, tak sedar hati, maknanya something yang tak, tak rasa normal. Maka kita rasa ni mungkin gangguan syaitan Maka cepat-cepat kita ruqyah tuan-tuan Cara yang tadi Nanti saya akan sebut lepas ni apa cara yang yang spesifik Dan lagi satu juga kita boleh amal Iaitu kita akan uh, membaca isti'azah Bacalah a'udzubillahimina syaitanul Kemudian kita akan meludah ke arah kiri uh, Tapi ludah ni bukanlah hak tuim macam tu lah itu betul-betul ludah keluar ke hak tu. Jadi dia ludah ni maknanya isyarat sahaja. Ha, kaedah ni disebut dalam hadis yang yang sahih ha, contohnya riwayat Al-Bukhari uh, berkenaan tentang mimpi buruk. Okay, mimpi buruk yang mana disebutkan kaedah ni sama tadi tu. Mimpi buruk dalam solat ada gangguan. Ha, jadi kita amalkan benda sama. Baca isti'azah. A'udzubillahimina syaitanul rajim. Toleh ke kiri sikit. Ha, lepas tu kita pun ludah ni maknanya isyarat sahaja. Uh, so nak senang kita faham tu macam Kita hanya sebut je lah uh, Kita hanya sebut tanpa keluarkanlah sebarang air liu ataupun Takde lah, kehak semua takde lah uh, Jadi sekadar buat syarat tuan-tuan Tapi juga ada pendapat ulama sebut keluarkan sedikit air liu uh, Macam Imam Ibn Hajar kata uh, Dia hanya tiupan uh, Apa ni? Uh, sorry uh, Imam Nabi sebut dia hanya tiupan saja. Tiupan angin yang kecil So kita hanya tiup angin Tapi Imam uh, Ibn Hajar sebut Kita akan menyertakan sedikit air liu. so dia letak sedikit ada keluar sikit lah. Ha, kita takut juga kita rasa keluar sikit kan. sekali kan keluar segumpal keluar pula kan. kena pula dekat madam sebelah lepas tidur tu. Bangun-bangun tidur pergi ludah kena kat madam sebelah. Ha, Pandai-pandai lah jawab. jadi nak selamat senang cerita ni hembuskan nafas je lah. Jangan hembuskan nafas terakhir lah. Itu lain maksud tu. Kita ha, hembuskan nafas, kita keluarkan apa ni, kita baca istiazah dulu. Lepas tu kita ludah ke arah kiri sebab apa? gangguan syaitan ni berlaku di dalam ni hati itu. Kita panggil jantung lah kan. so belah kiri. Uh, sebab itulah yang disebut tentang hal apa ni jantung akan apa ni uh, dia, dia, dalam keadaan yang sentiasa uh, bergerak-gerak. Maknanya jadi bukan dalam keadaan tetap iman tu kan. Uh, dia akan sentiasa bergerak. Maknanya dia akan naik turun dia punya iman. Uh, kat situ lah berlaku ni gangguan syaitan. Maka sebab itulah hikmah ni kita akan meludah ke arah kiri. So isyarat dia maknanya kita baca isti'azah jadi kita hembuskan di tempat gangguan tu Mudah-mudahan hilang gangguan tuan-tuan So ini adalah cara yang sabit dengan hadis yang sahih Yang mana Nabi SAW ajar kita tuan-tuan So kita boleh amal Especially dalam solat pun sama Ada gangguan, rasa lupa ke tak ingat rokaat, tak ingat bacaan ke apa Boleh baca benda tu Ataupun juga dalam keadaan mimpi buruk Bangun-bangun mimpi buruk ni kan Pun amal benda sama ataupun di bila-bila masa kita hadapi benda yang gangguan itu kita amalkan benda tu. Okey satu. Satu lagi yang saya sebut tadi ruqyah kita boleh amal, apa kaedah yang khusus iaitu kita akan meladah tangan dulu, meladah tangan, seperti kita bacalah tiga kul tadi. Ya, ha? membacakan tiga kul, ha? kemudian dah habis tu kita hembuskan pada tangan tu, lalu kita pun sapu daripada atas. So, siapa daripada kepala Maknanya semualah eh, Muka kita, badan kita semua Dan kita akan amalkan sebanyak tiga kali ha, Ini bukan cara yang kita dengar Daripada siapa-siapa Tapi adalah sunnah Nabi SAW Angkatan perempuan-perempuan Apa yang kita boleh simpul kat sini ha, Pastikan kita Bila lah dalam kehidupan kita ni Kadang-kadang kita akan rasa Tak bersemangat Malas nak buat ibadah ke kan? Malas kita nak beramal ke Kadang-kadang ada sampai tahap macam tu Sebab memang iman ni akan naik turun kan Maka sebab itu tuan-tuan kita kena cari jalan penyelesaian. Jangan kita biarkan diri kita dalam keadaan yang lalai. Sebab syaitan memang suka kalau kita lalai jadi malas. Dulu rajin je berzikir dalam belango dah malas. Alasan banyaklah kan. Ha dulu rajin solat sunat sekarang jadi malas. Dulu rajin uh, puasa sunat sekarang jadi malas. Dulu rajin tidur sunat sekarang tidur wajib pula. Ha maka tuan-tuan kalau boleh berasa benda-benda ni berubah kan. Cepat-cepat cari penyelesaian. Ha, jangan dibiarkan takut dari lama-lama tuan-tuan akan jadi semakin lalai. Okey tuan-tuan, abang tengah pada tengah hari dapat sama-sama kita amalkan. Jadi kesimpulan kat sini ada tiga hadis yang kita dah bincangkan, tiga amalan. So yang pertama, amalkanlah zikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syaiin qadir. Ah ha, yang ni bacalah satu sekali ataupun lebih pun ataupun sedikit pun tak apa. Ha, sebagai permulaan yang penting, ni antara zikir yang sunnah Ha, dan kelebihan dia apa? Iaitu kita akan apa ni, seperti membebaskan 10 orang hamba, mendapat 100 kebaikan, dielakkan 100 keburukan, mendapat uh, perlindungan Allah daripada syaitan sepanjang hari itu. Nah, ini disebut dalam hadis Al-Bukhari 3.2.9.3. So ini yang pertama. Yang kedua, kita bacakan zikir Subhanallahil Azim, Subhanallah wa bihamdik. Atau boleh tukar tempat dia. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Kita sebut berapa kali. Amalkalah berapa yang kita mampu. Dan apa kelebihan dia? Ringan pada lidah, berat pada timbangan mizan kita. Dan disukai kalimah ni di sisi Allah. Apa hadis dia? Al-Bukhari 6406. Dan terakhir tuan-tuan yang ketiga. Iaitu dalam hadis Al-Bukhari 5017. Iaitu kita akan ru'yah diri sendiri bila ada gangguan syaitan. Especially malam sebelum tidur. Tertadah tangan, kemudian kita akan membaca tiga kul. Bukanlah kul-kul-kul. Bukan tiga kali kul, tiga kul lah. Bacalah tiga-tiga surah tu. Kita hembuskan pada kedua-dua tangan dan sapulah daripada atas. Bukan sapu rumah ke apa. Sapu daripada atas, daripada kepala, muka dan kesuruh badan lah. Sampai ke bawah tuan-tuan. Dan kita amal sebanyak tiga kali. Dan ini pun daripada hadis yang sahih Al-Bukhari 5017 dan ada kita amat mudah-mudahan kita dapat istiqamah dalam beramal dapat kita sama-sama untuk mengutamakan sunnah-sunnah ha, nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan harian kita dan mudah-mudahan dia menjadi sebab kita mendapat syafaat nabi sallallahu alaihi wasallam di akhirat nanti amin ya rabbal alamin wallahu taala aalam wa ilmuhu واتم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نستودعك ما علمتنا فردده إلينا عند حاجتنا إليه ولا تنسيناه يا الله يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. امين يا رب العالمين. اقول قولي هذا ونستغفر الله العظيم لي ولكم. سبحان الله وبحمدك لا اله الا انت استغفرك واتوب الي. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر. الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمه الله وبركاته